Nailah binti Jamal mengidapi penyakit kanser paru-paru tahap 4. Saya daripada bulan 1 hari tu, doktor malam semula sakit, sesak nafas. Lepas tu jumpa doktor, doktor kata sakit TB. Lepas tu bagi makan ubat selama 2 bulan, periksa semua tak ada apa-apa. Lepas tu saya pergi klinik untuk appointment. Saya naik tangga, sesak nafas teruk, doktor X-ray. Dia kata dia ada air dalam jantung. Jadi dia masuk CCU untuk buang air, tebuk dekat jantung, buang air. Lepas tu masih tak apa-apa baik lagi lah. Doktor kata dia cadangkan buat perikadu window untuk buat buang air tu lah. Dan saya ditransfer ke SKL untuk buat perikadu window tu, tebuk. Lepas tu masih lepas buat operation tu, saya kritikal sangat. Dalam 2 hari macam tu kritikal, doktor cuma sarankan boleh, saya tidak boleh buat kemo yang biasa, cuma dia bagi ubat saja. Ubat normal kan, normal kemo. Lepas tu okey lah sikit. Ada sesak nafas teruk sangat lah. Tapi masih pakai oksigen ni. Sebab tak boleh melakukan yang baik kan. Lepas tu saya masih, sebelum ni saya tak boleh makan banyak. Saya cuma makan dalam 2 sudu saja. Saya tak boleh bangun, tak boleh buat apa-apa. Selepas makan makanan tambahan, saya dah boleh makan nasi dalam setengah pinggan. Dah boleh naik tangga. Sebelum ni saya tak boleh naik tangga. Ini dukung lah kalau nak naik tangga ni kan. Lepas tu saya dah boleh naik tangga sikit-sikit. Sampai sekarang saya rasa badan saya semakin sihat lah. Lepas makan 2 sesi, saya dah boleh makan nasi setengah pinggan macam tu, boleh lah. Tak ada selera makan lah. Saya sarankan supaya mereka-mereka yang walaupun sihat, sudahlah amalkan makanan tambahan yang baik seperti rich berries untuk kesihatan yang lebih baik lah. Dan saya yang sakit ni pun ditambah-tambah sihat lagi. Alhamdulillah. Sebelum ni sendiri tu perasaan tu rasa macam susah hati lah, sebab tak boleh nak bergerak sangat kan. Pergi mana-mana nak tangga pun nak kena berdukung. Rasa susah hati lah. Lepas sendiri tu rasa gembira sebab dah boleh dah naik sendiri. Makan pun ada selera. Senang hatilah.